Fokus negeri di bawah bayu, ketua isi rumah terjejas banjir monsun timur laut, terima bantuan wang ihsan dan butirannya kita bersama Konstantin Palawan silakan. Bay Azam, seramai 446 ketua isi rumah KIR terjejas banjir monsun timur laut (MTL) di papar pada 15 September lalu, menerima bantuan wang ihsan daripada kerajaan negeri hari ini. Bantuan berjumlah RM446,000 ini melibatkan penduduk enam kampung iaitu Kampung Sulim, Labak, Langkuas, Punson Kirilip, Tampasak dan Kampung Mok. Sumbangan disampaikan Ketua Menteri Datu Seri Panglima Haji Jinor di Dewan Gereja St. Agustin, Kinarut. Iaitu sebanyak rm ringgit seorang. Mangsa banjir di sini ialah 446 orang. Jadi inilah yang kita lakukan apabila rakyat kita menghadapi bencana, kerajaan memang bersikap prihatin kepada hal-hal yang berkaitan dengan kesusahan mereka. Datu Haji Ji turut mengumumkan peruntukan sebanyak rm ringgit untuk tujuan menurap kawasan gereja dan Dewan St. Agustin. Sementara itu, pemimpin dan penduduk terlibat menzahirkan terima kasih atas bantuan berkenaan. Terima kasihlah karena dalam acara seperti yang telah diadakan pada hari ini adalah satu acara yang sangat-sangat untuk lebih mendekati rakyat termasuk sekali orang-orang yang terkesan banjir pada 15 hari bulan September baru-baru ini. Sangat-sangat berterima kasih kepada kerajaan yang sekarang ini. Dan satu lagi yang paling mustahak peruntukan itu yang diumumkan membuat kami seluruh warga yang berada di sini Sangat berterima kasih lah. Terima kasih kepada Kota Menteri Sabah sebab eh, dia bertukus lumus lah datang untuk memberi kami bantuan yang sebanyak inilah. Kan cukup-cukup terima kasih. Macam sungguh gembira lah. Perusahaan saya memang gembira lah sebab tiada lah yang kami harap melakukan bantuan lah, daripada yang bangsa banjir di kampung selim ataupun di mana-mana yang kenal lah. Jadi ini bersyukur dapat kita kerjaan yang apa boleh membantu. Turut hadir Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kawang, Datu Gulam Haidar Han dan Setiausaha Kerajaan Negeri, Datu Seri Panglima Safar Untung. Seramai 1,011 individu di Borneo telah mendapat manfaat melalui program pengurusan hilang upaya Return to Work RTW, Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso. Kesemua mereka berjaya ditempatkan semula di sektor pekerjaan masing-masing atau menjadi usahawan. Program RTW ini bagi membantu pencarum yang cedera atau menghidapi penyakit melalui proses pemulihan dan kemudian kembali semula bekerja lebih awal, sihat dan selamat. Program berterusan Perkeso akan laksanakan uh, pada setiap tahun. Nah, di samping kita membantu orang kelainan upaya ini untuk berdikari tetapi juga kita memberi ataupun berkongsi pengalaman ataupun kemahiran baru untuk mereka uh, melansungkan kehidupan. Dr. Muhammad Ali ditemui media selepas program memperkasa usahawan dalam kalangan peserta program RTW yang dirasmikan Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat, Datuk Insinyur Syahilmi Yahya di Wisma Perkeso, Kota Kinabalu. Sementara itu, Datuk Syahilmi menyifatkan program ini sebagai usaha murni membantu memperkasa golongan pekerja yang hilang upaya sekaligus seiring dengan matlamat hala tuju Sabah Maju Jaya. Membangunkan kembali mereka yang telah mengalami uh, kecederaan daripada kemalangan di tempat kerja. Jadi usaha yang murni ini diteruskan dengan memberi pelindungan kepada mereka, bangunkan mereka kembali, mengupayakan mereka dan memberi peluang kepada mereka untuk mendapatkan pekerjaan atau uh, menjadi usahawan. Sementara itu peserta yang ditemui menzahirkan penghargaan kepada Perkeso. Dengan bantuan macam Perkeso begitu, banyak dia kasih informasi, taklimat, bantuan, especially daripada dia punya case manager kan. Dia very very helpful, very very well trained, dan sangat membantu lah untuk saya. Yang paling penting itu bantuan lah, kalau bukan Perkeso siapa lagi. Mungkin uh, bagus lah nih Perkeso nih dapat membantu dan mengurangkan beban juga lah, sedikit sebanyak begitu lah. Ya, banyak maklumat yang kita boleh peroleh lah. Dulu dulu kita tidak terfikir pun yang sokso ni tidak penting ya, just kerja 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 saja. Tapi bila kita dapat tahu sudah yang sokso ni sebenarnya penting, baru kita oh, lepas ni nak cari kerja yang ada potongan sokso gitu, ada potongan EPF. Dalam program ini, seramai 30 peserta menerima sumbangan wang tunai selain mendengar taklimat keusahawanan serta taklimat bantuan khas Jabatan Kebajikan Masyarakat. Sabah mengalu-alukan pemain industri untuk melihat potensi bandar sempadan yang bakal dibangunkan di Seludong Kalabakan seiring dengan rancangan negara Indonesia memindahkan ibu negara ke Kalimantan Timur. Ini termasuk penyedia perkhidmatan logistik yang berpotensi mendapat peluang pasaran lebih luas merentasi dua negara. Menurut pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Datuk Abidin Madingkir, kerajaan negeri akan sentiasa menyokong inisiatif pemain industri yang bermanfaat kepada ekonomi negeri dan rakyat. Border Town di Serudung Kelabakan akan diwujudkan di mana ibu kota Indonesia akan dipindahkan ke Kalimantan. Ini juga satu peluang juga untuk pengangkutan apa jua kargo yang diperlukan daripada luar negara ke Bodetan tersebut itu di masa akan datang. Datuk Abidin ditemui media selepas merasmikan majlis meraihkan kerjasama antara perkhidmatan penerbangan kargo Malaysia, MyJet Express dan perkhidmatan penghantaran berpangkalan di Hong Kong, Kerry Logistic Network (KLN) di Kota Kinabalu. Majlis ini juga bagi meraihkan penerbangan ke-200 syarikat berkenaan. Sementara itu, pengerusi eksekutifnya, Muhammad Yunus Muhammad Ishak berkata, pemilihan Sabah sebagai platform membawa masuk barangan dari China adalah langkah tepat memandangkan ia mempunyai lokasi yang strategik. Dengan ketentuan dekatnya Sabah, Kota Kinabalu dengan South China, ini adalah tepat sekali projek kita ni dan kita gunakan Kota Kinabalu ni sebagai platform untuk barang-barang dari China masuk ke Malaysia melalui Kota Kinabalu dan dari Kota Kinabalu kita akan sebarkan ke Sarawak, ke Semenanjung, ke Indonesia. Dalam majlis tersebut, Datuk Abidin turut menyempurnakan penyampaian sumbangan MyJet Express bernilai RM20,000 kepada Madrasah Wakaf Islamiah Sabah dan cenderahati kepada pasukan barisan hadapan. Susulan kejadian tanah runtuh di kilometer 14 Jalan Utama Keningau, Apin-Apin, Tambunan berhampiran Kampung Liau selasa lalu. Tinjauan kru RTM mendapati jalan berkenaan masih belum boleh dilalui sebarang kenderaan. Kerja baik pulih bagi membina jambatan separuh kekal atau lencongan juga masih belum dapat dilaksanakan oleh pihak konsesi berikutan keadaan cuaca hujan. Kejadian tanah runtuh ini merupakan kali ketiga di kawasan berkenaan. Terdahulu ketika dihubungi RTM, pengarah Jabatan Kerja Raya Sabah, Datu Insinyur Ali Ahmad Hamid memaklumkan pihaknya masih dalam proses memuktamadkan mereka bentuk struktur kekal sebelum kerja-kerja pembinaan diteruskan. Punca laluan utama ini terputus adalah kerana kegagalan pembentung sementara disebabkan hujan lebat berterusan pada hari kejadian. Jalan alternatif yang boleh dilalui pengguna ialah Jalan Magatang Ranggom Kapayan untuk ke pekan Keningau. Had kapasiti penumpang pengangkutan awam yang dinaikkan kepada 75% bermula 2 November lalu bukan sahaja memberi kelegaan kepada pengusaha, malah penumpang. Tinjauan pemberita di Terminal Bas Utara Inanam mendapati meskipun operasi rancak namun pematuhan terhadap prosedur operasi standard SOP ditetapkan tidak dilupakan. Timbalan Presiden Persatuan Pengusaha dan Pemandu Bas Ekspres Sabah, Sibok Sim Vui Fui berkata pihaknya sentiasa mengutamakan pematuhan SOP ketat termasuk memastikan penumpang lengkap vaksin sebelum membeli tiket. Itu SOP kau tahu lah, sama kami ikut sama pun ikut lah. Ha. Mau cek semua mesti mau ada dua tos ada lapan uh, belas hari baru boleh naik pas capacity lima puluh persen saja ini ada lebih sepuluh mungkin lebih sepuluh hari lah ada tujuh puluh persen sekarang empat puluh penumpang sekarang kami baru boleh muat tiga puluh orang lor kami kena cakap dulu tanya itu mesi jatra kalau lengkap dos dua kalau tidak lengkap kami kena kasih naik lah kami kena jual dengan tiket sekarang ni ada kena tujuh puluh lima peratus kan sekarang pun SOP kami masih kena yang separuh tu masih berjarak-jarak lah. Saya ucapkan terima kasih lah kepada kerjaan negeri Sabah telah membuka ruangan kita untuk ke daerah dan juga negeri. Dan sekarang terminal kita pun sudah buka seperti biasa. Tetapi walaubagaimanapun, bagaimanapun kita berharap kepada rakyat terutamanya negeri Sabah ni kena sentiasa jaga SOP lah. Begitu juga dengan pengas-pengas Sabah yang ada di sini. Sabah yang telah beralih ke fasa 4 pelan pemulihan negara PPN pada Isnin lalu dijangka akan terus menerima kemasukan pengunjung berikutan lebih banyak kelonggaran dibenarkan. Demikian paparan dari Sabah petang ini bersama saya Konstantin Palawan. Amalkan kawalan kendiri, patuhi SOP. Kembali bersama Azam di Angkasa Puri. Silakan.